pegawai kanan dalam Kementerian Kewangan Malaysia. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada saudari Nik Shazarina kerana beliau telah memulakan crowdfunding untuk mengumpulkan dana membantu negara mengurangkan hutang kerajaan persekutuan yang telah pun melebihi 1 trilion ringgit. Pihak Kementerian Kewangan ingin ucapkan terima kasih kepada beliau dan juga bukan sahaja beliau tapi semua rakyat Malaysia yang telah dengan penuh kerelaan dan juga semangat dan perasaan cintai negara telah pun memberikan sumbangan ke atas tabung harapan Malaysia yang telah pun ditubuhkan semalam oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Seperti Cik Shazarina, semua pun jumlah ini bagi pihak beliau menyatakan ini jumlah kecil, tapi yang dikutip menerusi internet. Tapi kita tidak lihat dari segi jumlah yang kita terima, tapi semangat patriotisme yang tersurat dan tersirat di belakang sumbangan tersebut. Inilah yang memberikan makna dan juga sokongan serta kasih sayang di antara rakyat Malaysia, bahawa memang rakyat Malaysia bersatu padu mencintai negara dan mahu kedudukan kewangan kerajaan persekutuan dapatlah dipulihkan dalam masa terdekat. So saya bagi pihak Kementerian Kewangan ingin ucapkan terima kasih kepada Cik Shazarina dan juga semua rakyat Malaysia. Kita memang berhutang budi dan seperti yang saya sebut, bukanlah jumlah yang penting tapi maknanya dan juga perasaan cintai ibu pertiwi yang amat bermakna. Di sini saya ingin mengumumkan bahawa setakat ini tambah RM13,476.57 daripada Cik Shazarina, bahawa kita telah mengutip sejak pukul 2 petang kira-kira 6.5 juta ringgit daripada rakyat Malaysia, dan kita akan umumkan jumlah yang dikutip setiap hari. Saya difahamkan lebih banyak wang pun akan disumbangkan dan kita akan pamerkan dalam website Kementerian Kewangan pada setiap hari 3 petang. 3 petang setiap hari, dan yang terkini 3 petang, minta maaf, adalah 7 juta. Terus 1 jam pun ada RM500,000. So 3 petang hari ini adalah RM7,75,508.79. So ini kurang daripada 24 jam. Telah pun kutip lebih daripada 7 juta. Dan kita akan umumkan jumlah yang dikutip setiap hari pada pukul 3 petang. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih Malaysia. Saya pun ingin menyatakan bahawa semua wang ini yang diderma oleh rakyat ini yang derma baik punya, bukan donation tertentu. Ini derma rakyat ini kita akan memastikan ia disalurkan untuk mengurangkan hutang kerajaan persekutuan, dan tentu akan diuruskan menerusi prinsip CAT, cekap, accountable dan telus. Dan saya juga ingin umumkan bahawa sumbangan ini boleh mendapat faedah potongan cukai, iaitu tax deductible. So tolonglah simpan resit ini seperti mana yang termaktub dalam subsection 44(6) Akta Hasil Dalam Negeri atau Income Tax Act 1967. Terima kasih kepada semua.
Ada apa-apa soalan mengenai tabung harapan ini sebelum saya pergi kepada perkara kedua? Tapi do you say of the certain date saying that we are enough for the fundraising? 1 trillion, we think can we reach 1 trillion? So I think we will let you know lah. But I said that amount is very big, 1 trillion ringgit. If a child is born, when a child is born in Malaysia, he or she already owes 33,333 ringgit. That is the amount of money that a child that is born would owe because of the 1 trillion ringgit debt given by the previous government. Or if you pay 1 million ringgit every day you pay 1 million ringgit, you have to pay for 2,740 years. 2,740 years before you can finish paying 1 trillion, and that is for 1 million ringgit every day. Okay? Sorry, do you have a target amount for tabung harapan? I think for us it is not so much the quantum. I think it is more to respond to the people's wish to contribute and do something for the country, to help us reduce the federal government's debt. And this is a government, a new government that listens to the people. Because there are so many requests, we have decided to set up this fund so that the people can show not only their love for the country, but I'm sure they are angered by what has happened, to try to reduce the federal government debt. Adakah Kementerian Kewangan selain mengumumkan jumlah tertinggi kutipan tabung harapan, adakah akan menyediakan penyerta kewangan ataupun transaksi bagi setiap dana yang dikutip melalui tabung harapan ini? Tentu kita akan memastikan dia menerusi audit. So ini tidak merupakan masalah. Terima kasih. Have you appointed any independent auditors to assess the? So this account is handled by Treasury. No, I mean that's the precise point. No, it's handled by Treasury. So when there is the lump sum collected, definitely you will be subject to audit. But would it be like a separate audit, not like our Auditor General kind of audit? Are you going to appoint another independent firm to audit the? So we have both the Treasury internal audit as well as the Auditor General. But no, any amount put in, you cannot go out. You cannot use this for any other purpose except towards reducing the federal government's debt. So there can be no transactions there except a final sum. When let's say the exercise or the collection has ended, then we transfer towards reducing the federal government's debt. Okay. Itu kita akan buka kalau sekiranya pihak kerajaan membuat keputusan untuk menghentikannya, kita akan maklumkan kepada rakyat. Tapi ia akan terus dibuka. Ada pihak ketika kerajaan melancarkan tabung ni seolah nanti takut memberi gambaran yang tidak baiklah kepada masyarakat luar, seolah negara seperti dalam keadaan sedangkan tidak. Jadi pandangan ini. Ya, tentu itu adalah pandangan pihak tertentu bahawa ia akan memberikan persepsi atau gambaran negatif. Memang kita pun ambil kira pandangan tersebut. Tetapi saya rasa sekiranya rakyat nak tunjukkan mereka sayangkan negara, itulah sebabnya satu saluran, satu ekspresi yang saya rasa amat bermakna supaya semua dapat bersama-sama memberikan sumbangan. Seperti yang saya sebut, ini bukanlah kerana kita akan pertikaikan besar dan kecil jumlahnya. Sekiranya anda nak derma berapa, itu terpulang kepada anda, supaya kita boleh tunjuk bahawa kita satu hati sejiwa seraga dalam usaha untuk menyelamatkan Malaysia daripada beban utang 1 trilion ringgit. So itulah maksud dan maknanya. Dan pada masa yang sama kita lihat ada banyak negara yang adakan kutipan sedemikian, seperti Korea Selatan.
Tapi ia tidak menjejaskan pembangunan ekonomi mereka, kerana mereka gunakan ini sebagai satu program atas permintaan rakyat untuk tunjuk perasaan cinta negara. Dan kita lihat Korea Selatan sekarang adalah sebuah negara maju, jauh lebih maju daripada Malaysia. So saya rasa tidak ada kesan negatif seperti mana yang dibimbangi. Tapi ada juga yang mempertimbangkan berkenaan dengan hal yang boleh disebutkan, mengambil contoh daripada Korea Selatan, bahawa Korea Selatan membuat pinjaman kepada IMF dan tabung dunia dan untuk memulihkan negara sendiri, tapi situasi itu berbeza dengan Malaysia. Mungkin ada pandangan sekitar dua ini. Ya, so kita lebih bernasib baik kerana kita tak bergantung kepada IMF. Ya. Okey, mengenai potongan cukai itu, termasuk macam mana dengan akaun syarikat? Adakah mereka pun boleh potong cukai? Ya. Sama-sama syarikat, sekiranya mereka membuat derma, mereka pun dapat menikmati tax deduction atau potongan cukai tersebut. Tengok, kalau anda derma banyak, anda akan dapat potongan cukai jumlah yang disumbangkan. So kalau anda sumbangkan 13,000, dapat 13,000. Kalau sumbangkan 100,000, dapat 100,000. Dollar for dollar. No limit. Tax deduction, no limit. No cap. Saya bukan Datuk Seri, betul. Panggil saya saudara dah cukup. Saya sudah ulang banyak kali. Panggil bukan, memang tak ada Datuk Seri lah. YB, will you list down what you're going to use the fund for? Ada list down tak? What you going to No, I already said just now, the fund is only for one purpose. To reduce the federal government's debt. It cannot be used for any other purpose. Only the federal government's debt. which include also what MDB? No, the federal government's debt, that is a total lump sum. 1 trillion. I think what he wants to explain maybe is that will you have a sheet of saying, okay, this we paid this off, how much to this person, to this company, to this lender? No, there will be a lump sum there. Lump sum only. Yeah, for the entire federal government debt. What is in your top list? Thank you for that. What is in your top list? Sorry? What is in your top list? Who you going to pay first? How much will you pay first? No, it's the same question as was asked just now. The federal government debt, that would be. Sorry, I just want to ask, has the Finland or one MDB paid the coupon for the 2039 bonds due for one MDB? No, can we stick to this before I answer your questions later? Because at least I can close this, because I got 2 other statements that I want to make. So ini untuk tabung harapan Malaysia, sila ada lagi. Kiranya dana 1 trilion telah berjaya dikutip melalui tabung harapan, adakah akan Saya rasa itu sukarlah. 1 trilion, saudara. Kalau saya sudah sebut tadi, 1 trilion kalau seorang bayi dilahirkan, dia akan utang 33,333 ringgit. Nah, sekiranya saudara ada wang nak bayar 1 juta setiap hari, anda kena bayar 2,740 tahun. Takkan saudara boleh hidup selama 2,740 tahun? So, sukar. Tapi seperti yang saya sebut, yang tersurat dan tersirat di belakang ini ialah itu semangat patriotisme. Ya. Bila tadi hutang dikumpul ataupun derma yang dikutip daripada tabung harapan Malaysia itu akan digunakan untuk membayar hutang negara, ada pihak menyifatkan jumlah rasmi yang sepatutnya digunakan, iaitu 686.8 bilion itu berbanding bon-bon lain yang seperti hanya akan diservis jika hutang itu tak dapat dibayar atau dicedaskan oleh contoh dana infra dan sebagainya. 686 bilion kan, bukan 6.8 bilion. 687 bilion nah actually. Kalau you round, you genapkan, ada 687 bilion. Ini saya akan jawab nantilah, kerana saya nak sebut tentang tabung harapan. Bolehkah saya jawab nanti tentang itu hutang negara? Saya sebut tentang tabung harapan, berkaitan dengan tabung harapan, sebelum saya pergi ke tajuk yang saudara sebut tadi. Sila. Are you concerned there will be cannibalization of personal and corporate income tax because there is no cap deduction I think that this would, I mean, you are giving donations to the country. If there is tax deduction, how many percent of that? There is no cap. No, but how many percent does it benefit the donor?
This is that when they give $1, the tax deduction is how much, depending on their tax bracket. This is much better than people donate you 2.6 billion ringgit. You don't have to pay a single cent in taxes, isn't it? Yes, thank you. Yeah. Oh, ia ada akaun sendiri. So ini adalah akaun secara terasing. Ya. Okey, bolehkah saya pergi ke tajuk lain? Ini yang terakhir kerana ada wanita sana, kita kena hormati wanita. Soalan terakhir. Dalam sosial media ada mempertikaikan pasal penubuhan tabung ni, sebaliknya komunitas semalam ada mengatakan bahawa 40 juta diperuntukkan untuk penyiaran lokal. Sebenarnya saya nak jawab nanti, tapi kerana saudari tanya, saya jawab dululah. Janganlah macam itu. Sebenarnya peruntukan untuk siaran langsung Piala Dunia diluluskan kerana seperti yang disebutkan oleh Amat Berhormat Perdana Menteri semalam, ini hanya 4 tahun sekali. So kerana ia hanya 4 tahun sekali, itu kelonggaran diberikan. Dan peruntukan yang ditetapkan ialah 40 juta ringgit. Tapi YB Gobind Singh ada sini, dia beritahu saya sebenarnya kos sebenarnya adalah 30 juta ringgit. Dan yang 30 juta ringgit ini telah berjaya mendapat tajian daripada syarikat-syarikat. Butiran lanjut akan dinyatakan oleh YB Gobind Singh Dio. So saya rasa soalan yang ditimbul tak jadi isu. Boleh tak? Boleh puas ha? Okey, bolehkah saya pergi ke tajuk lain ha? Terima kasih. Okey, saya rasa saya punya staf telah pun edarkan siaran media. Ini nombor 2. Kementerian Kewangan memberi tumpuan kepada langkah-langkah fiskal kerajaan, terutamanya langkah-langkah kewangan yang akan dilaksanakan untuk memastikan kedudukan kewangan kerajaan kekal teguh. Langkah-langkah termasuk mengurangkan hutang kerajaan persekutuan sebanyak 1 trilion ringgit yang sebahagiannya disebabkan oleh skandal kewangan seperti 1MDB, dan untuk memastikan bahawa defisit bajet kita masih dapat dikawal. Kerajaan persekutuan juga akan memastikan bahawa baki semasa atau current balance yang dimaksudkan ialah hasil yang diterima menolak atau kurangkan perbelanjaan mengurus tidak akan mengalami defisit. Itu penting, bahawa baki semasa sentiasa berada dalam lebihan. So the current balance is always in surplus, and this federal government will ensure that it will remain in surplus. Kerajaan Pakatan Harapan komited untuk menunaikan janji 100 hari bagi memastikan kesejahteraan rakyat tanpa meningkatkan beban hutang tersembunyi 1 trilion ringgit yang ditanggung oleh Kerajaan Pakatan Harapan yang ditinggalkan atau diwariskan oleh kerajaan sebelum ini. Sehubungan itu, kerajaan telah bersetuju untuk melaksanakan perkara tersebut. 1. Langkah penstabilan harga runcit petrol dan diesel. Harga runcit petrol RON 95 dan diesel akan dikekalkan pada harga semasa, iaitu masing-masing pada kadar RM2.20 seliter dan RM2.18 seliter. Manakala harga runcit petrol RON 97 akan dikekalkan pada harga semasa RM2.47 seliter sehingga 6 Jun tahun ini, walaupun GST ditetapkan pada kadar sifar 0%. Mulai 7 Jun tahun ini, harga runcit petrol RON 97 akan ditetapkan berdasarkan harga pasaran dan disemak secara mingguan setiap hari Khamis. Dengan kata lain, harga minyak RON 97 akan diapungkan, will be floated mengikut harga pasaran. Pelaksanaan GST, pelaksanaan SST, cukai jualan dan perkhidmatan. Cukai GST dikenakan pada kadar sifar mulai 1 Jun 2018, hari esok. Bagi menggantikan GST, SST akan dibentangkan di Parlimen sebaik saja selesai perbahasan titah diraja di dalam mesyuarat pertama, penggal pertama Sidang Parlimen ke-14. Cukai SST akan dilaksanakan mulai 1 September 2018
tertakluk kepada semua urusan perundangan diselesaikan. Untuk memastikan hutang nasional 1 trilion ringgit terus dapat dikawal, Kerajaan Persekutuan akan melaksanakan inisiatif Janji 100 Hari, khususnya pemberian subsidi petrol bersasar bagi kereta di bawah 1,300 cc dan motor di bawah 125 cc. Skim caruman kereta LSP kepada suri rumah, peningkatan gaji minima, penangguhan bayaran balik pinjaman PTPTN sehingga pendapatan RM4,000 sebulan, dan pelaksanaan skim peduli sihat hanya dilaksanakan apabila keadaan kewangan bertambah baik. Walaupun Kerajaan Pakatan Harapan ingin melaksanakan semua janji 100 hari ini, namun demikian kerajaan ini mempunyai tanggungjawab fiskal dan tidak akan mengulangi kesilapan kerajaan terdahulu dengan menyebabkan masalah kewangan yang tentunya akan membawa negara ke arah keadaan muflis jika tidak dibendung. Kerajaan Persekutuan akan terus komited untuk memenuhi janji-janji manifesto apabila keadaan kewangan mengizinkan. Mulai 6 Jun 2018, kerajaan bersetuju untuk melaksanakan pembayaran Bantuan Saran Hidup atau BSH 2018 peringkat kedua. Bantuan Saran Hidup namanya menggantikan nama lama, iaitu BRIM. Pembayaran ini akan melibatkan hampir 4.1 juta penerima dengan anggaran peruntukan sebanyak 1.6 bilion ringgit. Kerajaan berharap dengan pemberian BSH ini dapat membantu rakyat membeli barangan keperluan dan persiapan bagi menyambut Hari Raya Aidilfitri nanti. Pembayaran BSH akan dikreditkan terus ke akaun penerima masing-masing. Bagi mereka yang tiada nombor akaun, surat kelulusan akan diposkan terus ke alamat penerima dan seterusnya boleh ditunaikan di mana-mana cawangan bank simpanan nasional yang berhampiran. Hanya yang berkelayakan sahaja yang boleh menerima bantuan ini. Untuk sebarang pertanyaan lanjut, orang ramai boleh menghubungi talian bebas tol 1800882716 atau hantar email kepada bri1m@treasury.gov.my. Ini kena ubahlah nanti, kerana tak ada BRIM lagi. So ini tapi untuk masa ini kita masih gunakan, kerana ini yang mereka biasalah. So kita masih gunakan untuk buat sementara waktu, tapi masa depan akan ditukar. But untuk masa sekarang kita akan kekalkan dengan nama ini. Diskaun tol lebuh raya 50% untuk 2 hari sebelum hari raya pertama. Untuk mengalurkan hari raya Aidilfitri dengan mengurangkan kos perjalanan yang kesesakan lalu lintas semasa musim perayaan, diskaun tol 50% akan diberi berterusan selama 2 hari sebelum hari raya pertama ataupun 2 hari terakhir bulan Ramadan. Pengecualian ini merupakan insentif tambahan selepas kerajaan menetapkan kadar sifar ke atas GST mulai 1 Jun. Syarikat konsesi juga disaran meneruskan diskaun tol pada hari-hari lain sebagaimana yang telah dilaksanakan sebelum ini bagi mengurangkan kos perjalanan. Ingat, yang diskaun 50% yang seperti mana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah untuk semua tol. Siaran langsung bola sepak Piala Dunia 2018 di RTM, ini saya telah jelaskan tadi, saya tak mahu ulangi. Penubuhan Tabung Harapan Malaysia saya pun dah sebut tadi, saya pun tak mahu ulangi. Bantuan khas Aidilfitri untuk penjawat awam dan pesara seperti mana yang diumumkan, RM400 untuk penjawat awam grade 41 dan ke bawah dan RM200 untuk pesara. Peruntukan ini akan makan perbelanjaan sebanyak RM700 juta. Kedudukan Kewangan Kerajaan Persekutuan 2018. Susulan pengumuman GST berkadar sifar mulai 1 Jun 2018, hasil kerajaan dijangka berkurang sebanyak RM21 bilion. Namun begitu, dengan peningkatan harga minyak dunia secara purata, dolar Amerika Syarikat 70 setung, jangkaan kenaikan hasil berkaitan minyak hanyalah sebanyak RM5.4 bilion. Sebagai langkah segera,
Kementerian Kewangan telah mengenapasti langkah penjimatan perbelanjaan sebanyak 10 bilion ringgit. Langkah ini lebih tertumpu kepada simakan semula perbelanjaan meliputi pengecilan, penangguhan serta pemansuhan program dan projek yang bertindih dan tidak mendesak. Rakyat dengan sebulat suara telah memilih kerajaan persekutuan yang baru untuk menyelamatkan negara daripada masalah kewangan. Ini bukan tugas yang mudah. Walau bagaimanapun, kerajaan percaya bahawa kita akan berjaya untuk mengurangkan hutang kerajaan persekutuan sebanyak 1 trilion ringgit ini. Walaupun terdapat tekanan fiskal, namun asas ekonomi kita kekal kukuh. Sektor perbankan dikapitalisasi dengan nisbah pinjaman tidak berbayar yang rendah dan terdapat kecahayaan atau likuiditi yang mencukupi dalam pasaran modal. Oleh itu, marilah kita terus untuk menghadapi dan mengatasi cabaran-cabaran ekonomi ini. Sayangi Malaysiaku. Dan kenyataan terakhir, saya akan ambil soalan bersama lepas saya baca kenyataan ketiga. Malaysia will meet our projected budget deficit of 2.8% for 2018. The new Pakatan Harapan government is committed to deliver our key manifesto goals and promises to ease the burden of the rakyat who were suffering under decade-high inflation rates, as well as to improve the standard of living for Malaysians. To do so, we have already announced the following 3 measures. 1. Zero rating GST on the 1st of June and reintroducing SST on the 1st of September. This will return approximately 17 billion ringgit back to ordinary Malaysians for the rest of the year. 2. The stabilisation of the price of RON95 at 220 ringgit per litre and diesel at 218 ringgit per litre. This will save Malaysians 3 billion ringgit. Thirdly, a 700 million ringgit Hari Raya special assistance to civil servants, grade 41 and below, and pensioners. These 3 measures amounting to 20.7 billion ringgit will provide a significant boost to consumer spending in Malaysia and lead to improved consumer optimism and business profits. At the same time, we are mindful of the fact that the federal government debt, which has exceeded 1 trillion ringgit, requires fiscal discipline to be maintained to ensure sustainable expenditure. Here, I would like to commend the Treasury officials for working tirelessly round the clock, despite the fasting month of Ramadan, to come up with real solutions for the rakyat. Number 1, rationalised expenditure. As part of the reallocation of expenditure priorities, the new federal government will review, defer, and renegotiate at least 10 billion ringgit worth of identified high-price projects. These include projects that were awarded via direct negotiation or a limited tender exercise, some of which can be revoked. For example, a 350 million ringgit contract that was awarded to carry out renovation and rehabilitation of Sultan Abdul Samad building in Kuala Lumpur. 2. Non-essential operating expenditure, including professional and consulting services, refurbishments, events and promotional activities, and selected ICT systems upgrading. 3. Certain big-ticket budget allocations for mega projects such as MyHSR and MRT3. And finally, other expenditure items such as special projects under the Internal Coordination Unit, ICU, capital injections to various funds, transfers to the authorities of the various development corridors, and projects paid for under the Facilitation Fund. In the longer term, the government would save billions of ringgit when these projects were to be retendered or scrapped altogether. 2. Optimizing revenue. In addition to rationalizing federal government expenditure, the ministry will achieve additional revenue from the increase in oil price, an estimated 5.4 billion ringgit. 2. An estimated 5 billion ringgit as a result of higher dividends from government-linked corporations such as Khazanah, Bank Negara, and Petronas due to their increased profitability. Thirdly, an estimated 4 billion ringgit from the implementation of SST in September. This conservative estimate is due
due to the fact that SST revenues will only be fully realized from November onwards, taking into account the bi-monthly tax collection mechanism for local manufacturers. Overall, the estimated impact and mitigation measures to maintain the deficit level are summarized in Table 1 below. So I do not need to read out the items in Table 1. I'm sure you have it in your statement. In other words, the projected fiscal deficit will increase from 39.8 billion ringgit to 40.1 billion ringgit, which would maintain the federal government budget deficit at 2.8% of the GDP. In other words, these measures will bring out a net effect of increasing our deficit, our fiscal deficit, by 300 million ringgit. Now, this increase of the fiscal deficit by 300 million ringgit will mean that instead of 39.8 billion fiscal deficit, we will be recording a 40.1 billion ringgit deficit, which will maintain the fiscal deficit, or the federal government's budget deficit will remain at 2.8% of GDP. In addition, the government's current balance, where the government revenue less operating expenditure, will also remain positive and in surplus. Sayangi Malaysia ku. Thank you very much. Any questions? Earlier you mentioned about bantuan sara hidup now. You mentioned about the allocation and all that, but what about the rate? As in, previously the government allocated a different group and they had a different rate, like for elderly people, young people, they all had a separate rate. So are you going to maintain that quantum, or are you going to review the quantum altogether? How is it going to be? No. Are we still going to see categories? Yes, for the time being, because I think the payments are due before Raya, we will maintain the existing rates. Okay, and if there is any amendments or changes, that would be evaluated for the next payment if it is in time. So I think this is for the future. Okay, that means the rates will all be maintained. Remain the same. As with the categories as well? Yes. Because there's one for orang muda and this, that, and everything. I mean, we maintain what was already arranged. We did not tweak it, or we did not fine-tune it. Right. So any tweaking and fine-tuning will be done only in future if necessary. Wadi, in your press statement, you mentioned several measures which is under the Janji Manifesto 100 days will not be implemented right now. No, I did not say. I will say will be implemented when the financial situation improves. So it's not within 100 days, meaning? I said just now, when the financial situation improves. It can improve in 100 days, of course, baguslah. Tapi kalau tak sempat, kita tetap committed untuk melaksanakan janji-janji, tapi tetap kepada keadaan kewangan yang mengizinkan. Ya, sila. For the tax holiday in June until September, when SST kicks into force, we're expecting prices to go down. But if it doesn't, and people want to complain, who do they go to? Do they go to customs, or do they go to KKK? I think they can go to customs, definitely. And also, of course, the domestic trade industry. I think they can go to both. But normally when you talk about tax rates, we will be under customs. But of course, the enforcing authority is the domestic trade industry. So is there a hotline for them to voice their... Customs have already said there's a hotline. I'm sure the domestic trade industry has to come up with a statement. Yesterday, I think the Prime Minister announced the price controls for before and after Raya. So I think there is a hotline mentioned there. Thank you. Menerusi bajet 2018 yang diumumkan oleh kerajaan terdahulu, bayaran khas yang diumumkan oleh kepada pejabat awam dan juga pesara masing-masing berkadar RM1,500 dan juga RM700.5. Tapi ada pengurangan RM100 untuk kerajaan dan juga RM50 untuk pesara kerajaan. So ada pihak yang mempertikaikan bahawa benda ini adalah perangkaan rasmi negara. Tapi macam mana boleh diubah apabila diumumkan oleh Dr. Mahathir baru-baru ini? Yang ini bukanlah dalam bajet 2018. Kita pun dah simak. Sekiranya itulah sebabnya kita perlu buat itu rang undang-undang perbekalan tambahan.
dalam sesi parlimen yang sedia ada. Ini adalah pengumuman, dan yang RM400 pun kena pohon tambahan daripada sesi parlimen yang akan datang. So kalau anda perhatikan, ia tidak dalam itu bajet asal. So itu kena buat dalam akta perbekalan tambahan. So we have to pass a supply bill. So ini bukan dalam bajet tu. Saya pun tak persalahkan saudara kerana biasalah, semua ingat semua masuk dalam bajet lama, tapi tidak. Ini memang cara mereka lah. Dia tadi ada seorang sini ya. Will MOF be rebutting the growth forecast for this year? Not at the present moment, no. Because I think, as I said, despite the fiscal challenges, the fundamentals remain strong. The banks, I think, are still solid, and I think we believe that if we have an open book and clean up our accounts, I'm sure that we will be able to inspire or motivate better and higher quality economic growth. Yes. On SST, are we going to use the same all SST, or are we going to see a new updated version of SST for this coming September? I think it will not be the same version, because you look at the changes. Actually, you look at the computerization, there will need to be certain changes. But what we have announced, and what the Prime Minister has announced, is that we revert to the old system of 10%. Now you look at the categories, we want to maintain what was actually implemented before, but there will be some changes in that, because you've got to take into account that what was implemented since 1970, 72. What was implemented since 1972, and until now there's been a lot of changes. Okay, I think we will inform these changes when the bill is presented. You still have this 3 bulan itu cuti. You have this tax holiday extension for 3 months. So why don't we wait until then? I think it's too premature for me to go into greater detail. Yeah, Sila? The period for until September is quite short for them. They are asking for more time frame. Because, we will consider that, but I think at the moment it is fixed at 1st of September, as announced by the Prime Minister. Given the point you raised about rationalized expenditure, your colleague mentioned one of the units reform, the chairman is still 85,000 million, which is salary higher than the Prime Minister. Can you get some insight? How are you going to tackle this kind of portfolios which exists in the government? No, as far as the Ministry of Finance is concerned, I think we will look at it in general terms. We do not want to. It's not only important to look at specific cases. I think that's important also. But I think what we want to implement is a standard operating procedure, a common criteria for everyone. So there is not only clarity and transparency. Most important of all, there is certainty. So I think if you give us some time to come up with this criteria and standard guidelines. I mean, you must bear in mind that we are still a very young government, even though we are headed by the oldest Prime Minister in the world. But we are still a very young government, and there's so many things to do. So give us some time. Thank you. Bolehkah saya sebelah sana? Are you looking to remove all the former government appointees at all GLCs? Dr. Sri Najib, Dewan Seriga Johari are still on Khazanah's board, so are you looking to, No, I think it is only fit and proper that they do the right thing. I think they should know what they need to do. Is there a timeline that you want to give them? The sooner the better. Will you be reviewing the Bangga Malaysia project? Will you continue to look for a master developer? The Banda Malaysia project will be one of the projects that we are reviewing. Okay. I think some of the figures are not right about fiscal figures of the country. So are you going to review it? And what are the figures that are inaccurate? Come again? The fiscal figures? Yeah, Kunan say that some of the fiscal figures are false, are not accurate. So especially in relation to our debt. Yes. So That is the critical component. So if your debts are not accurate, then you're not revealing the true picture. What we want is to let the whole world know that this is a new Malaysia. And new Malaysia believes in the truth.
that finally at the end of the day, what you see is what you get. Memang ini wanita lagi satu. What's going to happen to the 130 employees from my HSR and projects that you want to campaign? Will the 130 employees from my HSR be absorbed or? Let us address the issue when we have finalized the negotiations with the Singapore government. Okay. The decision has been to cancel it, all right? Yes, but I think we also have to let us take it step by step. Let's finalize the negotiations with the Singapore government. Thank you. There's speculation about listing Petronas. Can you confirm or deny this? Speculation. Listing. Listing Come on, Petronas. I do not entertain speculation. Thank you. So it's not true. This is a question actually. Speculation. So I said I do not entertain speculation. Yes. What is the current government's revenue? Revenue? I think it's status there, isn't it?